Okay, so video kali ni saya nak tunjuk macam mana. Betul ke ayat aku? Okay. Betul lah. Okay, macam aku tengok kamera pun dah gelap. Aduh, hai. Apalah masalah. Mimo, akak cantik tak? Bye. Assalamualaikum guys, welcome to my channel. Okay, kali ni saya nak komen pasal blusher. Sebelum ni saya dah komen pasal kening kan. Okay, sekarang ni saya nak komen pasal blusher. Korang ni suka sangat lah pakai blusher pekat-pekat kat pipi. Kenapa? Macam dorayaki, kau tahu tak? Kebanyakan yang aku nampak dekat luar sana, kebanyakan lah, tak semua, okay, minta maaf. Okay, saya nak bagi tahu, okay. Tolonglah, janganlah pekat sangat blusher kat pipi tu. Macam dorayaki. Serius. Tu tak dorayaki yang Doraemon makan yang bulat gebu tu. Macam tu lah. Daripada jauh nampak, dia ni tanam dorayaki ke kat pipi? Aku tengok sendiri pun macam, kenapa lah pakai blusher macam tu? Macam tak boleh ke pakai cair-cair ke kan? Pakai cair-cair sikit. Nak juga pakai pekat-pekat macam tu. Mungkin tak apalah. Mungkin dia baru nak belajar makeup tapi tak apa. Mungkin yang baru nak belajar makeup tu tak apalah kan. Okay, tapi harap yang mana baru belajar makeup tu tengoklah video ni guys. Nak tunjuk tips yang paling senang untuk korang pakai blusher. Dan insyaAllah memang akan nampak natural, cantik, cute, miut macam tu. Gitu. Okay, so saya nak tunjuk contoh ni contoh. Minta maaf kalau ada yang terasa, ada yang marah. Tapi saya nak kena bagi tahu juga. Nanti kan kalau saya sendiri dah gelak, apatah lagi orang lain kan. Okay. Contoh. Memanglah korang dah pakai kan. Lepas tu korang dah blend. Korang dah blend kan. Cik, tak apa. Mabak kata Mua Bella, blend. Letak pula kat hidung macam ni. Ui, kuat macam ni. Kan, macam ni. Tak tahulah macam mana korang pakai. Sampai korang tak sedar yang muka korang tu dah macam dorayaki. No, bukan muka. Pipi. Kan? Konon nak buat macam acah-acah Korea yang cute kan. Macam tu. Okay, dah siap. Okay. Make sure jangan tekan macam tu. Ambil kau banyak kan. Lepas tu pergi sapu kat sini. Memanglah pekat. Ui, macam ikan talapia baik. Saya nak bagi tips untuk yang baru nak pakai blusher tu, baru nak start pakai blusher tu. Ya Allah. Tengok. Okay, lap dulu. Jangan buat macam tu lagi guys. Jangan buat. Saya nak tunjuk tips yang paling senang, yang paling simple, yang paling mudah untuk pakai blusher supaya nampak natural, nampak ayu, nampak manis gitu kan. Gitu. Sebelum tu minta maaf, okay. Jangan ingat saya ni marah ke, bebel ke, cakap kasar ke apa. Memang tone suara saya macam ni. So stop komen. Kau ni nak ajar ke nak marah? Kali ni kita akan pakai blusher guna lipstick. Okay. Sebab apa pakai lipstick? Sebab bila kita pakai lipstick, kita boleh adjust kita punya sukatan blusher dekat pipi kita. Buat dot. 1 2 3. Nampak tak? Lepas tu korang blend. Blend sikit. Sini. Hidung sikit. So, baru
Itulah nampak natural. Pun tak nampak macam dorayaki, macam talapia ke. Okay, itu adalah tips yang paling senang. Okay, pakai lipstick, just buat dot-dot je dekat pipi. Tapi kalau nak juga pakai yang compact punya, sebab tak semua orang yang boleh pakai lipstick letak dekat muka. Sebab ada yang allergic, ada yang gatal-gatal, ada yang jenis muka mengelupas ke apa kan. Okay, kita padam balik. Okay, apa yang kita perlu buat? Jangan tonyoh dekat bedak compact. Dekat bedak compact pula. Korang just layangkan je. Macam ni. Lepas tu ketuk. Nampak tak? Pakai sikit je. Pakai layang-layang macam tu je dekat pipi. Senyum. Bila kita dab sikit je dekat sini, kan? Bila kita dab sikit kat sini, bila kau pakai, kau dab, kau jenis buat kuat-kuat pun tak nampak sangat. Still nampak natural. Semalam bobo di mana? Bobo sama siapa? Ngapain aja? Gitu. Lepas tu ketuk lagi. Letak kat hidung sikit. Hidung jangan letak sampai atas. Ni kat hujung ni kat sini. Kan senang. Kenapa nak kena tanam dorayaki kat pipi tu? Okay, so tu dia tips-tips untuk pakai blusher. Okay, pastikan ingatlah pesan saya. Pakai blusher tu janganlah pekat-pekat, geng. Nanti kena gelap. Saya nampak. Saya panggil laki saya, bang. Tengok pipi perempuan tu. Laki aku dah gelap dah kat sebelah. Sampai di sini saja video untuk kali ni. Saya minta maaf kalau bunyi saya cakap ni agak kasar, melenting ke, jenis bunyi yang merimaskan kat telinga korang. Minta maaf sangat. Memang ton suara saya macam ni. Biasalah orang Negeri Sembilan kan. Gitu. Yang penting jangan lupa subscribe. Klik. Bye. Okay, aku bila ingat balik yang aku nampak sebelum ni, tengok dah tukar kau aku dah. Okay, aku tak tahu kenapa kali video yang aku nak buat ni aku rasa lucu sangat. Rasa aku nak gelak kuat-kuat. Tapi tak apa, aku tahan. Nanti kan kena kecam. Aku tak tahu ni dah take kali ke berapa. Tapi memang tak tahu bila nak buat pasal tentulah bunyi bising.